نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Ikhwah yang dirahmati Allah, kita sambung bacaan kita dalam kitab Aqidah Sahih karangan Syekh Abdul Salam bin Barjas rahimahullah. Dan dalam kuliah sebelum ni kita telah membahaskan bab yang ketiga berkenaan tentang tauhid uluhiyah. Kemudian kita telah masuk dalam tajuk kecil, siapakah orang musyrik itu. Kemudian tajuk doa tidak boleh ditujukan kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya kira para ikhwah, tuan-tuan dan puan-puan, dalam kita mendepani saat-saat yang sukar pada masa sekarang dengan adanya tersebarnya wabak penyakit dan seumpamanya, wajarlah perkara ini kita beri perhatian, kerana kesudahannya ia semuanya adalah satu cubaan untuk menguji. Jadi kita lihat di bawah tajuk doa tidak boleh ditujukan kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala di muka surat 32, penulis membawakan ayat-ayat Al-Quran yang berkenaan tentang perkara ini. Jadi dia membawakan firman Allah, walladzina yad'una min dunillah la yakhluquna syai'an wa hum yukhlaqun amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Dan sembahan-sembahan yang mereka seru selain Allah, sembahan-sembahan yang mereka seru selain Allah tidak dapat membuat sesuatu apa pun, sedangkan sembahan-sembahan itu dibuat orang, yakni dicipta oleh manusia sendiri. Sembahan-sembahan itu benda mati, yakni benda tidak hidup, dan sembahan-sembahan itu tidak mengetahui bilakah hari kebangkitan akan berlaku. Surah An-Nahl ayat 20 hingga 21. Jadi jelas dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mencela sembahan-sembahan yang diseru dan diminta daripadanya selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah menjelaskan dalam ayat ini mengatakan, dan sembahan-sembahan yang mereka seru selain Allah tidak dapat membuat sesuatu apa pun. Ini realiti dan hakikatnya, bahawa segala apa yang diseru selain daripada Allah tidak dapat berbuat apa sekalipun, yakni jauh daripada mendengar apa yang diminta daripadanya, berhala-berhala, patung-patung, pokok-pokok, batu-batu, segala apalah yang diseru, yang disembah, yang diminta daripadanya, ia tak dapat nak mendengar pun apa yang orang ramai meminta daripadanya. Jauh sekali nak menyahut permintaan manusia daripadanya. Dan Allah kata dalam ayat ini, sedangkan sembahan-sembahan itu sendiri dibuat oleh manusia. Ini perkara segala ajaib, subhanallah. Apa yang berlaku pada zaman dahulu sehingga ke hari ini masih lagi terus berlaku. Patung-patung yang dicipta oleh manusia, yang dijadikan oleh tangan-tangan manusia, kemudian disembah. Ini satu benda yang ajaib, segala ajaib. Macam mana patung-patung ini yang dicipta oleh manusia, yang dijadikan oleh manusia, kemudian manusia itu sendiri meminta daripadanya. Jadi nak kata bahawa kita berada pada zaman teknologi dan sebagainya, tetapi kalau kita lihat manusia itu tetap manusia. Seperti mana kejahilan dahulu, pada hari ini terus ada, bahkan barangkali lebih dahsyat, wal'iyadzubillah. Kemudian dalam ayat berikutnya Allah kata, Allah berfirman, fala tad'u ma'allahi ilahan akhar
fatakuna minal mu'adzabin. Maka janganlah kamu seru sembahan, waalaikumsalam, janganlah kamu seru sembahan selain Allah, kelak kamu termasuk orang-orang yang diazab. Surah Asy-Syura ayat 213. Maka kita lihat Allah kata janganlah kamu seru sembahan selain Allah. Boleh kita gariskan ya perkataan tersebut, yakni larangan, tegahan, ancaman, ya, pengharaman daripada Allah Subhanahu wa taala daripada kita seru ya segala apa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Berikutnya Allah kata nanti kamu termasuk orang-orang yang diazab. Siapa yang menyuruh selain daripada Allah, siapa yang meminta di alam ghaib selain daripada Allah, diancam dengan azab. Dengan azab yang bukan sikit-sikit, ringan-ringan, bahkan azab yang paling pedih, ya, azab api neraka, wal-iyad billah. Percayalah bahawa tidak ada daripada mana-mana manusia yang mampu menahan azab api neraka. Semoga Allah memelihara kita daripada azab api neraka. Seterusnya, penulis membawakan firman Allah, ayatnya sedikit panjang. Allah berfirman, yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara asy-syamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma dzalikumullahu rabbukum lahul mulk walladzina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'una du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bisyirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Dia, yakni Allah, memasukkan malam ke dalam siang dan memasukkan siang ke dalam malam dan menundukkan matahari dan bulan. Yakni Allah menggilirkan siang dan malam itu. Dan Allah menundukkan matahari dan bulan, yakni pergerakan matahari, timbul dan terbitnya matahari, bulan, itu semua dengan perintah dan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan bergerak dengan sendiri, ya, ikut kemahuannya sendiri. Tidak. Semuanya dengan ketetapan dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing, yakni matahari dan bulan itu beredar menurut waktu atau masa yang telah ditentukan, yang telah ditetapkan. Ya, maklum bahawa kita lihat peredaran matahari dan bulan sangat tersusun, sangat teratur. Bahkan kalau ada yang nak kata bahawa tidak ada yang lebih tersusun, teratur daripadanya, pun tidak jauh daripada kebenaran. Yang berbuat demikian itu ialah Allah Tuhanmu, yakni yang menggilirkan siang malam, yang menerbit dan menenggelamkan matahari bulan itu semuanya Allah. Miliknya lah segala kerajaan, miliknya lah langit bumi, ya, dunia ini semua milik Allah. Dan orang-orang yang kamu seru, ya, walladzina tad'una min dunih, dan orang-orang yang kamu seru, yakni yang orang-orang, atau kalau nak dikatakan disebut sini orang-orang, ya, sedangkan perkataan ayat Qurannya lebih umum, walladzina tad'una min duni, yakni boleh jadi manusia, boleh jadi bukan manusia, ya. Dan apa yang kamu seru, ya, kalau kita nak kata apa lagi bagus, ya, supaya merangkumi kedua-dua semua. Dan apa yang kamu seru, apa yang kamu doa, panggil di alam ghaib selain Allah, tidak memiliki apa-apa. Yani kalau kita nak gariskan itu pun bagus, ya. Apa yang diseru selain Allah tidak memiliki apa-apa. Maknanya semestinya bila kita seru seseorang, kita panggil, ya, minta daripada sesuatu, semestinya kita nak meminta daripadanya sesuatu yang dia boleh beri. Maknanya kalau kita nak minta seseorang sesuatu yang dia tak mampu nak beri, buat apa kita nak minta, ya. Sedangkan pepatah menyebut orang yang tidak memiliki apa, tidak mampu memberi.
Jadi Allah kata di sini, dan apa yang kamu seru selain Allah tidak memiliki apa-apa. Walaupun, lihat, subhanallah, ini contoh perbandingan Allah beri. Walaupun setipis kulit biji, bolehlah tukarlah perkataan apa tu, ari kepada biji. Biji buah. Walaupun setipis kulit biji. Yakni kalau kita lihat kurma tu, kulit kurma, isi kurma, kat dalam ni ada biji. Biji tu dia ada selaput. Kalau kita perasan kan, selaput tu memang sangat nipis, dia sangat halus, ya. Ini biji kurma tu keras lah, tapi di luarnya ada selaput. Itu maksud dia, walaupun setipis kulit biji, ini biji kurma umpamanya, itu pun mereka tidak memilikinya. Apatah lagi ini baju baru, selaput biji tu mereka tak ada. Benda yang lebih signifikan jauh sekali. Itu maksudnya. Ya. Apa tu? Qitmir. Ya, qitmir itu bahasa Arab dia. Qitmir yakni selaput kulit biji. Yani dalam bahasa Arabnya satu perkataan, dalam terjemahan sampai 3 perkataan. Ya, setipis kulit biji. Qitmir. Kemudian jika sambungan ayatnya, sambungan terjemahannya, jika kamu menyerunya, gantilah ya, tadi kita kata apa tadi kan, jika kamu menyerunya ia tidak mendengar seruanmu. Subhanallah, betapa sesatnya orang, atau betapa sesatnya manusia yang menyeru di alam ghaib selain daripada Allah. Ini hakikat. Allah kata, jika kamu menyerunya, ia tidak mendengar. Gariskan, ia tidak mendengar. Apa yang disuruh selain Allah di alam ghaib, ia tidak mendengar. Dan sekiranya mereka mendengar, ini andaian, ini kemungkinan atau ya. Sekiranya ia mendengar, ia tidak mampu memperkenankan permintaanmu. Ya, tidak mampu memperkenankan permintaan. Ini nombor 2. Ia tak mendengar. Kalau dia mendengar, dia tak mampu memperkenankan. Subhanallah, betapa sesatnya, betapa ruginya, betapa hampa dan kecewanya orang yang menyuruh di alam ghaib selain daripada Allah, ya. Dan pada hari kiamat Allah kata mereka akan mengingkari. Ini nombor 3. Dan pada hari kiamat, ya, apa yang diseru tu di alam ghaib, ya, segala apa yang diseru di alam ghaib, malaikat, jin, syaitan, orang yang dah mati, roh orang yang dah mati, ia akan mengingkari kesyirikan kamu. Kesyirikan, ia akan mengingkari perbuatan orang manusia yang menyerunya di dunia. Ia akan mengingkari. Mengingkari macam mana? Ada siapa yang boleh jelaskan? Macam mana apa yang disuruh selain Allah di alam ghaib pada hari kiamat nanti akan mengingkari perbuatan orang menyerunya. Dia mengingkari apa? Berlepas diri. Ya, berlepas diri dengan erti kata aku tak suruh pun. Disclaimer, penafian. Aku tak suruh pun. Yang kau suruh aku buat apa? Ya. Dan tidak ada yang dapat memberikan keterangan kepadamu seperti yang diberikan oleh Allah yang Maha Teliti. Ini apa kita nak kata? Ini sifat Allah, atau ini adalah nasihat, petunjuk, peringatan daripada Allah. Allah kata apa? Dan tidak ada yang dapat memberikan keterangan kepadamu. Yakni apa yang dijelaskan dalam ayat ini, tidak ada sesiapa daripada manusia yang boleh menjelaskannya daripada dia sendiri. Ini semua melibatkan apa? Ini semua melibatkan perkara-perkara ghaib, betul? Yang ini tentang soal apa yang kita suruh di alam ghaib boleh dengar atau tidak. Ada sains boleh buktikan dan sebagainya. Tak mungkin. Jadi segala apa ni yang kita sebutkan, nomborkan tadi, nombor 1, nombor 2, nombor 3 tadi, tidak ada yang dapat memberikan keterangan kepadamu berkenaan tentang apa yang telah disebutkan tadi, ya, seperti yang diberikan oleh Allah. Yakni apa yang Allah berikan bersifat apa kita kata? Apa yang Allah jelaskan
secara amnya dan secara khasnya seperti mana dalam ayat ni, apa boleh kita sifatkan, macam mana kita boleh gambarkan apa yang diberikan, keterangan yang diberikan oleh Allah, yakni bersifat benar, bersifat tepat dan bersifat terperinci. Ya, tidak ada sesiapa yang dapat memberikan keterangan seperti ini selain Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, surah Fatir ayat 13 dan 14. Ayat seterusnya Allah berfirman, وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ. Dan sesungguhnya jika engkau tanyakan kepada mereka, iaitu kaum musyrikin terdahulu, siapakah yang menciptakan langit dan bumi? Niscaya mereka menjawab Allah. Ini satu isyarat bahawa orang-orang musyrikin dahulu kenal Allah, beriman dengan Allah, yakin dengan kewujudan Allah. Katakanlah, yakni wahai Muhammad, kepada mereka, kalau begitu, tahukah kamu tentang apa yang kamu seru selain Allah? Ini Allah menyuruh Nabi Muhammad supaya menanyakan hal ini kepada mereka, mempersoalkan perbuatan mereka. Ya, tahukah kamu tentang apa yang kamu seru selain Allah? Yang ini menunjukkan bahawa mereka, sekalipun mereka beriman kepada Allah, tapi dalam masa yang sama mereka seru selain Allah. Jika Allah hendak mendatangkan bencana kepadaku, apakah mereka, yakni sembahan-sembahan yang kamu seru selain Allah tu, apakah mereka mampu menghilangkan bencana itu? Atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadaku, apakah sembahan-sembahan itu dapat mencegah, menghalang rahmat Allah? Katakanlah, yakni wahai Muhammad, kepada mereka, hasbi Allah, cukuplah Allah bagiku. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, kepadanya lah orang-orang yang bertawakal, berserah diri. Ya, ini perintah daripada Allah supaya Nabi Muhammad mempersoalkan apa yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin yang beriman kepada Allah, tapi dalam masa yang sama mereka seru selain daripada Allah. Dan kalau kita lihat pada hari ini, kalau dahulu orang-orang musyrikin, pada hari ini ada dalam kalangan orang-orang Islam sendiri yang terpesong, yang sesat, yang keliru, yang menyeru di alam ghaib selain daripada Allah. Ya, bermula dengan firqah sesat seperti Syiah, kemudian firqah sesat seperti tarikat-tarikat. Ya, mereka seru di alam ghaib. Kalau orang Syiah, mereka seru Ali, ya Fatimah, ya Husain. Orang-orang tarikat pula, mereka seru siapa? Ya Abdul Qadir Al-Jilani. Siapa lagi? Ya Habib Nuh, ya entah apa lagi. Ya, jadi Allah mempersoalkan, suruh Nabi tanya, apakah mereka mampu menghalangkan bencana atau menghalang rahmat? Mana nak menghalang bencana atau nak menghalang rahmat, itu semua ya di luar kemampuan. Kemudian satu perkara kita lihat, Allah memerintahkan Nabi supaya mengucapkan apa? Hasbi Allah. Atau itu ringkasnya lah, hasbi Allah, atau hasbunallah. Atau yang sedikit panjang, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ini ucapan ni bila sesuai untuk kita nak sebut. Kita ada banyak zikir sebelum ni kita ada banyak sebut kan, ucapan zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ya, la ilaha illallah, a'udzubillah, astaghfirullah. Jadi boleh kita tambah yang saya kira zikir ni memang
jaranglah masyarakat kita kurang didedahkan. Apa? Hasbunallah atau hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagiku Allah, ya, dan itulah sebaik-baik tempat bertawakal. Dialah sebaik-baik tempat bertawakal. Apa? Bila masa sesuai, ya, apabila berdepan dengan masalah, apabila berdepan dengan musibah, ya, apabila berdepan dengan cubaan, ya, termasuklah cubaan yang sedang kita hadapi sekarang ni. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ya, bila kita ucapkan perkataan ini, ya, bila berdepan dengan musibah, contoh sekarang ni dengan penularan virus wabak penyakit ni, kita kata hasbunallah wa ni'mal wakil. Agak-agak apa faedah, apa kesan yang dapat kita ambil daripada ucapan zikir ini, hasbunallah wa ni'mal wakil? Apa maksudnya? Dari segi terjemahan, maksudnya cukuplah Allah bagiku dan dialah sebaik-baik tempat bergantung. Apa faedah yang kita dapat? Boleh sebutkan sikit? Kita list down sedikit faedah dia. Apa faedah yang kita dapat? Adakah ini sekadar ucapan zikir saja? Tak ada apa-apa kesan? Kita tak bimbang. Memberikan ketenangan. Ya, memberikan ketenangan. Orang yang bergantung kepada Allah tidak akan kecewa. Dia tidak akan dikecewakan oleh Allah. Dia akan memberikan ketenangan. Maknanya membuatkan kita rasa tenang. Ya. Kenapa agaknya kita tenang? Kenapa agaknya kita merasa tenang apabila kita kata hasbunallah wa ni'mal wakil? Kita serahkan cobaan, dugaan, cabaran yang sedang kita hadapi itu kepada Allah. Apa berlaku apabila kita serahkan kepada Allah? Jadi kesudahannya apa? Tak payah fikir. Ya, tak perlu kita nak runsingkan, subhanallah. Yani benda yang di luar, benda yang kita boleh selesaikan, kita selesaikan, betul? Tapi ini melibatkan benda yang besar, ya, benda yang kompleks, benda yang sulit, benda yang susah. Seperti mana wabak penyakit, ya? Kita kata hasbunallah. Maknanya dengan ucapan ini kita akan rasa tenang. Kenapa tenang? Kerana kita serahkan urusan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita serahkan kepada Allah dan kenapa kita yakin dengannya? Kerana kita beriman bahawa Allah yang mendatangkannya dan Allah yang akan menghilangkannya. Itu realiti, itu iman qada dan qadar, kan? Jadi kita rasa tenang bila kita serahkan kepada Allah. Ini urusan Allah. Allah yang datangkan dan Allah yang hilangkan. Allah yang datangkan, bukan kita yang hilangkan, ya. Bukan manusia yang datangkan, bukan manusia yang hilangkan, tapi Allah yang datangkan, Allah yang hilangkan. Jadi kita akan rasa tenang. Ada lagi? Boleh kita sebut 2-3? Kita rasa tenang lagi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita rasa tenang. Kita rasa ada hikmah Allah nak bagi. Semestinya. Tapi saya nak maksud saya di sini ialah faedah atau kesan direct yang kita dapat bila kita sebut perkataan ni. Dia mempunyai makna yang sangat mendalam, bukan sekadar ucapan, itu maksudnya. Jadi kita nak tahu apa makna yang mendalam tadi tu. Yang pertama, kita rasa tenang. Ada yang kedua? Meningkatkan kesabaran. Sekali lagi? Menimbulkan kesabaran. Menimbulkan kesabaran, atau apa kita kata? Memberi keteguhan kepada kita, ya, supaya kita terus tabah, kuat dalam mengharungi apa yang menimpa atas kita. Apabila kita dah serahkan kepada Allah, maknanya apa? Bila kita serahkan kepada Allah, maknanya apa? Maknanya kita tak payah nak sibuk-sibuk lagi, betul? Bila kita dah serahkan kepada Allah, dah tunggulah keputusan Allah, apa yang Allah nak tentukan seterusnya. Jadi kita akan jadi tabah, ya. Tabah maknanya kita jadi kuat dan kita sabar, ya. Memberikan ketenangan, menimbulkan ketabahan. Ada satu lagi. Apa lagi? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jadikan kita lebih
ketenangan, Kuat. ketabahan, Gantung. Cukupan. kecukupan dan keyakinan. 4. Okey. Kita rasa cukup. Kita tak ada nak rasa gundah gelana. Kita tak ada nak rasa tak keruan. Nak buat macam mana? Matilah kita. Sudah. Inilah penghabisan aku. Inilah penamat aku. Kita dah putus asa, kita dah putus harapan. Stres. Ramai sahaja orang panik di luar. Orang jadi tak tentu hala. Gara-gara memang kalau kita fikirkan sendiri, memang kita akan jadi stres, kita akan jadi putus asa, kita akan putus harapan, kita akan jadi kecelaru. Mana taknya kerana dia melibatkan benda besar, bala musibah yang memang barangkali dan memang pun di luar kemampuan manusia pun. Berapa kali nak zikir ni Ustaz untuk saat-saat macam ni? Berterusan la yazalu lisanaka ratban bizikrillah. Hendaklah lidah kita terus basah mengingati Allah. Itu sebaik-baik manusia, seorang muslim, lidahnya sentiasa basah mengingati Allah. Kadang-kadang bila saya sebut macam tu, ada pula yang tanya apa maknanya lidah basah. Ambil air letak ke? Lidah basah maknanya terus mengucapkannya, terus mengucapkan zikir tersebut, memperbanyakkan bacaan zikir tersebut. Ala bizikrillah ala bizikrillah tatmainnul qulub. Sungguh dengan kita mengingati Allah, hati kita akan merasa tenang, tak ada nak rasa nak kalut. Tengok orang kafir barat macam mana, hampir dah semua dah membayangkan hari kiamat nak tiba. Hanya sampai begitu rasa takut, membayangkan hari kiamat nak datang dah. Sedangkan kita kata kita berdasarkan petunjuk yang telah disampaikan kepada kita, kedatangan ketibaan hari kiamat ada proses, ada perkara-perkara yang akan datang dulu, datangnya timbulnya Dajjal, datangnya Imam Mahdi. Jadi tibanya hari kiamat belum masanya, tapi itulah orang rasa sangat takut. Boleh tak baca waktu sebelum berdoa, sebelum istighfar? Sekali lagi. Sebelum kita berdoa nak istighfar, kita baca puji-pujian sebelum berdoa. Perkataan itu sendiri adalah doa. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ini zikir, zakallah. Ini zikir dan ini doa. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi kita Allah, ini zikir, wa ni'mal wakil, dan dialah sebaik-baik tempat kita bergantung. Dia adalah zikir, tapi yang tersirat di sebaliknya doa, yakni ya Allah, kepadamu lah kita berserah dan bergantung. Yakni tidak ada syarat, tidak ada ketetapan masa untuk nak disebutkan. Ini bila-bila, dibaca bila-bila. Ingat saja baca. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Baik, kita lihat surah 34. Allah berfirman, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ard am lahum syirkun fis samawati ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. Katakanlah, wahai Muhammad, terangkanlah kepadaku, yakni katakanlah wahai Muhammad kepada kaum musyrikin, terangkanlah, jelaskanlah kepadaku tentang apa yang kamu seru selain Allah. Saya ingat lebih sesuai kita gunakan perkataan seru. Tad'un, seru, panggil.
Bukan sekadar sembah. Sembah tu umum, seru khusus. Apa yang kamu seru selain Allah? Ya. Perlihatkanlah kepadaku apa yang telah mereka ciptakan daripada bumi, dan apakah, dan ada atau adakah apa tu? Peran, apa tu peran? Perantara. Madza khalaqu min al-ard am lahum syirkun, atau adakah terdapat perantara. Macam mana nak kata? Madza khalaqu min al-ard, perlihatkanlah kepadaku apa yang telah mereka ciptakan dari bumi. Keperanan apa? Am lahum syirkun fis samawat, atau adakah mereka mempunyai perantara. Am lahum syirkun fis samawat, atau adakah mereka mempunyai sekutu di langit. Atau adakah mereka mempunyai sekutu di langit, mempunyai sekutu di langit. Jadi serta mereka dalam penciptaan tu semua buang. Serta mereka dalam penciptaan tu semua, adakah peran tu buang lah. Adakah mereka mempunyai sekutu di langit? Ya. Tanda soal. Bawalah kepadaku kitab yang sebelum Al-Quran ini, atau peninggalan daripada pengetahuan orang-orang dahulu, jika kamu orang-orang yang benar. Maksudnya tunjukkan bukti, ya, tunjukkan bukti adanya pencipta selain daripada Allah, atau sekutu di samping Allah di langit. Ya, tunjukkan bukti dalam Al-Quran atau buku-buku, ya, orang-orang dahulu. Dan siapakah yang lebih sesat? Ya, ini dia. Wa man adhallu mimma yad'u min dunillah. Dan siapakah yang lebih sesat daripada orang-orang yang menyeru selain Allah? Boleh kita gariskan. Siapakah yang lebih sesat daripada orang-orang yang menyeru selain Allah? Apa jawapan dia? Dan siapakah yang lebih sesat daripada orang-orang yang menyeru selain Allah? Jawapannya tidak ada siapa yang lebih sesat. Ya? Orang-orang musyrikin, orang-orang kafir, ini adalah orang-orang sesat yang sesat-sesatnya. Tidak ada yang lebih sesat. Orang-orang sesat ramai je, ya. Kita pun kadang-kadang mungkin tersesat. Mungkin dengan erti kita terkeliru, tersalah, ya, memberikan pandangan yang batil, ya. Manusia secara amnya bukan maksum. Boleh je kita sesat, ya. Cuma bezanya sedikit atau banyak, remeh atau serius. Jadi orang-orang kafir, orang-orang musyrikin adalah orang manusia yang paling sesat, ya. Dan siapakah yang lebih sesat daripada orang-orang yang menyuruh selain Allah, yang tidak dapat memperkenankan doanya sampai hari kiamat. Yani apa yang mereka seru, mereka panggil selain Allah, tidak akan memperkenankan permintaan mereka, walau berapa banyak pun mereka minta, sampai hari kiamat. Yani subhanallah, kalau diseru, kalau diseru sampai hari kiamat pun takkan diterima, takkan diperkenankan. Kenapa takkan diperkenankan? Ada dua sebab tadi kita sebut. Yang pertama, dia tak dengar pun. Dan kalau dia dengar, dia tak memiliki apa-apa pun untuk nak bagi, ya. Dan mereka ni lalai dari, ganti dengan tidak tahu pun. Dan mereka dan ia, ini apa yang diseru selain Allah, dan ia tidak tahu pun tentang doa mereka. Ini kita sebut tadi. Ia tak tahu pun tentang doa mereka. Dia tak sedar pun bahawa ada manusia yang seru meminta daripada mereka. Dan apabila manusia dikumpulkan pada hari kiamat, di akhirat nanti, sesembahan mereka itu, tambahkan perkataan mereka, sesembahan mereka itu, yakni apa yang mereka seru sepanjang di dunia ini, menjadi musuh mereka. Dia akan jadi dia punya musuh.
Sedangkan di dunia mereka duk puja, duk sembah, tapi di akhirat nanti dia akan jadi musuh. Kenapa? Yang akan mengingkari pemujaan-pemujaan yang mereka lakukan kepadanya, dia akan berlepas diri. Seperti yang kita sebut sebelum ni, dia akan berlepas diri dan dia tidak akan mengambil sikit pun tanggungjawab. Tak akan terima apa yang, tidak akan memperakui apa yang telah dilakukan oleh orang-orang musyrikin dengan menyeru, meminta, memanggil mereka melakukan perbuatan-perbuatan syirik. Mereka akan berlepas diri. Baik, itu surah Al-Ahqaf ayat 4 hingga 6. Dan disebutkan dalam hadis yang sahih daripada sahabat Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa adalah ibadah. Ini saya kira pernah tak kita sebut sebelum ni, adanya lafaz ad-du'a mukhul ibadah. Kan? Doa tu otak ibadah. Tapi lafaz tersebut ada kelemahan. Yang sahih, yang sabit ini di depan kita, ad-du'a huwal ibadah. Siapa boleh jelaskan secara ringkas apa artinya doa adalah ibadah? Apa artinya doa adalah ibadah? Ada beberapa maksud. Apa artinya doa adalah ibadah? Apa maksud? Betul, itu nombor satu. Bahawa doa adalah sebahagian daripada ibadah. Doa adalah sebahagian daripada jenis-jenis ibadah. Jenis-jenis ibadah ada banyak, ada solat, puasa, zakat, haji, baca Al-Quran dan sebagainya. Tapi doa adalah salah satunya. Baik, ada lagi? Semua ibadah inti dia adalah doa. Barakallahu fiik. Ini orang mengaji akidah. Semua jenis ibadah dia kembali kepada asas doa. Doa adalah inti utama ibadah-ibadah secara amnya. Tak kira apa, solat, zakat, haji, umrah, baca Al-Quran, zikir. Inti dia, asas dia, dasar dia adalah doa. Nak menjelaskan kepada kita betapa besarnya, betapa pentingnya kedudukan doa. Kalau orang yang tidak menjaga cara dia doa, besar kemungkinan dia akan terpesong dalam amal ibadah dia yang lain. Orang yang tidak menjaga persoalan doa, cara dia doa, siapa yang dia doa, bagaimana dia berdoa, lafaz-lafaz yang digunakan dalam doa, besar kemungkinan dia dalam bab-bab ibadah yang lain dia akan tergelincir. Sebab apa? Sebab yang kita sebut tadi, bahawa doa itu adalah dasar inti utama segala jenis-jenis ibadah. Kalau benda ni kita tak jaga, benda ni kita tak pelihara, benda ni kita tak faham, besar kemungkinan ni hal-hal yang lain kita tidak akan faham. Saya bagi contoh. Solat jenazah. Kita maklum solat jenazah ada 4 kali takbir dan tidak ada rukuk dan tidak ada sujud. Dia 4 kali takbir, diakhiri dengan salam. Kita lihat sebahagian daripada masyarakat gara-gara tak faham tentang solat jenazah, apa tujuan dia, apa fungsinya, kesudahan dia apa? Kesudahan dia bila di dalam solat jenazah tu dia tak doa. Betul lah tak? Kesudahan dia tak doa. Sedangkan itulah tujuan kita buat solat jenazah. Kan? Mula takbir pertama kita baca Al-Fatihah dengan surah. Takbir kedua kita baca selawat, Kemudian takbir ketiga kita baca doa untuk si mati. Apa lagi? Kan? Kemudian takbir yang keempat sama ada lepas tu terus salam atau Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tapi itulah poin dia mana? Yang mana yang pentingnya, kritikalnya ialah selepas takbir yang ketiga tadi, doa kepada si mati. Tapi rata-rata kalau kita lihat, mungkin kita boleh muhasabah, rata-rata yang buat solat jenazah selepas takbir yang ketiga dia doa atau tidak. Lagi-lagi kalau itu jenazah ahli keluarga dia, rugi segala rugi, keliru segala keliru, kejahilan segala kejahilan, salah faham segala salah faham, dia buat solat jenazah tapi tak doa.
Kemudian tambah mengelirukan apabila doanya dia buat di luar solat. Ya, sebelum solat jenazah, selepas solat jenazah, di situ dia buat doa. Hampir sahaja kita tertanya-tanya kepada orang yang buat doa di luar solat jenazah. Engkau tadi di dalam solat jenazah tadi engkau buat apa? Kan? Ini baru selepas solat je, Assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian dia kata Al-Fatihah, dibaca doa. Kemudian diusung lagi sikit, dibaca doa lagi. Sampai ke kubur, baca doa lagi. Dah ke bumi semua, baca doa lagi. Kita pun kata, hey, kau tadi dalam solat jenazah kau buat apa? Ini gara-gara kegagalan memahami, ya, hakikat, erti doa, tata caranya, ya, keutamaan dia, kepentingan dia, ya. Sekarang bila imam dah tak baca doa, ringkas kan, takbir ketiga tu, kita sebagai makmum ni nak buat macam mana? Imam tak sunnah dah. Macam mana dia tak bagi masa? Yelah, dah kejap sangat lah, kita tak sempat habiskan Allah filahu sampai tak apa yang sempat-sempat lah. Tak mungkin saya tak dapat nak membayangkan bahawa imam dia akan, ya, baca takbir Allahu Akbar, takbir pertama Allahu Akbar, takbir kedua, takbir ketiga Allahu Akbar, dan dia terus takbir keempat. Saya kira sebagai seorang imam, ini benda ni insya-Allah mesti faham. Ini paling tidak bagi sikit masa. Cuma mungkin bezanya sikit masa tu panjang ke pendek. Jadi subhanallah, nak kata bahawa Islam tu hatta dalam bacaan doa ringkas lagi tuntas. Dalam doa-doa yang pendek ni apa yang terbaik dalam masa pendek ni imam yang Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ini yang pendek, ringkas saja. Ini tak timbul isu, imam baca cepat sangat. Kau pun nak baca apa sangat? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ada masa wa akrim nuzulahu. Ada masa lagi wa wasi' mudkhalahu. Ada lagi waghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad. Ada lagi wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyadu min ad-danas. Ada lagi, Kalau tak faham tu boleh cakap ya Allah ampunilah dia. Nak apa lagi? Ya Allah permudahkan urusan dia. Ya Allah luaskanlah tempat kuburnya. Ya Allah rahmatilah dia. Ya Allah tinggikanlah darjatnya. Banyak yang kita boleh minta, tapi mana yang sempat kita baca. Dan tidak bererti bahawa masa lain-lain, ya, kita tak berdoa secara sendiri-sendiri. Jadi tak timbul isu sama sekali sekiranya kita ada kefahaman, ya. Kalau buka sikit soalan, kalau kat Mekah agak lama lah imam baca panjang betul dia punya doa tu, so kita dah pendek ya, ulang balik. Ya, ini memang doa, ya. Doa dia bersifat, dalam doa dia bersifat ilhah. Dalam doa bersifat kita menekankan apa yang kita minta, ya, bukan melepaskan seperti melepaskan batuk di tangga. Nak cakap pun macam tak nak cakap. Dah cakap sekali dah tak nak ulang. Tak. Dalam doa dia disuruh supaya kita perincikan dan kita detailkan dan kita ulang-ulangkan, ya. Dan macam itulah yang boleh kita kata, kalau ada masa lagi ulang balik. Ya Allah ampunilah dia. Ya Allah ampunilah dia. Biasa lumrah kalau kita lihat dalam doa-doa diulang-ulang, ya. Contohnya dalam kita istighfar selepas salam, lepas selesai solat fardu. Assalamualaikum, kita kata apa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kita ulang sampai 3 kali. Ini doa, ya. Jadi ini sifat doa. Dia ulang-ulang, ya. Dan dah minta sekali, jangan kata ada hari tu dah minta dah. Ulang, minta lagi. Yang ini terus. Ini sifat doa lah, ya. Baik. Jadi saya ingat kita boleh sampai di situ sahaja, ya. Kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.